اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Syukur Alhamdulillah, bersua kembali kita untuk minggu ini di Manis FM dalam program Talaki Safinatun Najah menggunakan kitab Safinatun Najah. Hari ini hari Jumaat sebagai hari ilmu di Manis FM. Setiap jam 6 petang kita akan bersama-sama menimba ilmu pengetahuan dalam soal agama. Kita juga sekarang ini bersiaran langsung di FB Manis FM dan anda semua boleh kongsikan live tersebut bersama yang lain. Semoga segala ilmu yang saya kongsikan dapat kita amalkan. Jadi insya-Allah untuk slot Talaki Safinatun Najah petang ini akan menyambung pembicaraan rukun iman yang keenam. Rukun iman yang keenam, slot yang kelima. Jadi kepada sidang pendengar Manis FM yang tertinggal untuk 4 slot yang terdahulu, boleh tengok kembali dalam FB Manis FM dan seeloknya sidang pendengar jadikan sebagai simpanan dan boleh share kepada orang-orang yang lain. Jadi untuk pembicaraan rukun iman yang keenam ini mungkin banyak slot lah. Kalau boleh sidang pendengar himpunkan ke semua slot pada satu tajuk dalam simpanan masing-masing, mudahlah sidang pendengar untuk mengulangi kembali. Jadi untuk pembicaraan rukun iman yang keenam, kitab Safinatun Najah, edisi Jawi ini, kitab Safinatun Najah, muka surat 2 baris bawah sekali. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Terjemahan dia, dan keenam daripada 6 rukun iman, percaya. Itu terjemahan daripada iman. Percaya sepenuhnya di hati, berpegang kejak di i'tiqad pada takdir Allah Ta'ala. Baik iaitu iman dan ta'ah, dan jahat takdir Allah, jahat iaitu kufur dan maksiat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Qada, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah, yakni selaras dengan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala, dan qadar, yakni perbuatan Allah, pekerjaan Allah yang bersifat dengan kudrah. Perkara baik iman dan ta'ah Allah telah kehendak pada azal sampai masa berlaku keimanan dan ketaatan. Ianya adalah datang daripada qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Perkara jahat, kufur dan maksiat telah diqadakan oleh Allah, telah dikehendaki oleh Allah,
telah ditentukan oleh Allah yang bersifat dengan iradah pada sedia kala sampai masa berlakunya kekufuran dan kemaksiatan. Kesemua yang berlaku adalah datang daripada qadar, yakni perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan qudrah. Kemudian rukun iman yang keenam, keluar dua pegangan. Satunya beriman dengan qada Allah, yang keduanya beriman dengan qadar Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah saya akan menghuraikan berkaitan dengan qada terlebih dahulu. Kemudian insya-Allah saya akan menghuraikan berkaitan dengan qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Qada Allah Subhanahu wa taala, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah. Itu qada. Kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah. Yang mana pembicaraan di slot yang keempat, yang terdahulunya, dilajuk rukun iman yang keenam. Allah Subhanahu wa taala telah menghendaki, telah menentukan segala-gala perkara pada azal. Tajuk rukun iman yang keenam, Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan iradah telah menghendaki, telah menentukan segala-gala perkara pada azal. Sekalian perkara telah dikehendaki, telah diqaddakan oleh Allah, telah dikehendaki, telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada azal. Allah yang bersifat dengan iradah muafaqah dengan sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila Allah telah menghendaki, telah menentukan segala-gala kepada azal, maknanya Allah telah memutuskan segala-gala. Allah telah menghendaki, telah menentukan, telah menetapkan, telah memutuskan segala-gala perkara pada azal. Putus belaka dah. Hak ni hak azali, hak qada, rukun iman yang keenam. Pegangan yang pertama daripada dua pegangan, qada pegangan pertama, qadar pegangan kedua. Jadi Allah telah memutuskan segala-gala pada sedia kala. Mubram belaka dah. Hak qada azali. Mubram putus belaka dah segala-gala. Telah dikehendaki, ditentukan, ditetapkan, diputuskan oleh Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah telah memutuskan segala-gala pada azal, berarti tidak ada qada yang muallaq, qada yang tergantung. Dan qada Allah Subhanahu wa taala, iradah dan ilmu mustahil berubah sama sekali. Ini bicara tajuk rukun iman yang keenam, pegangan yang pertama daripada dua pegangan, qada Allah Subhanahu wa taala. Adapun pembicaraan berkaitan dengan qada yang muallaq, qada yang tergantung, itu pergi kepada qada yang tercatat di Lauh Mahfuz, qada yang tercatat di suhuf malaikat. Jadi hak berkaitan dengan qada yang tercatat di Lauh Mahfuz yang baharu, qada yang tercatat di suhuf malaikat yang baharu, dan ada hak qada yang muallaq. Jadi hak berkaitan dengan qada yang tercatat di Lauh Mahfuz, qada yang tercatat suhuf malaikat, sidang pendengar Mani FM boleh mengikuti kembali di slot yang keempat, slot yang terdahulu. Tapi yang dibicara sekarang adalah qada, rukun iman yang keenam, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan ilmu Allah. Sekalian perkara
telah diputuskan oleh Allah, mubram, sekalian. Dan ketetapan Allah muafakah dengan ilmu Allah, mustahil berubah sama sekali. Kemudian kita balik kepada pembicaraan qada, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah, muafakah dengan sifat ilmu. Jadi saya ni jadi terjemahan tu banyak. Qada, kehendak Allah, ketentuan Allah, ketetapan Allah, keputusan Allah. Kenapa jadi banyak sangat terjemahan qada Allah Subhanahu wa taala? Nanti saya akan perinci. Cuma nak perekahnya, qada azali pergi kepada kehendak, ketentuan Allah pada azalah. Waktu saya rekah. Tapi saya tetap akan menyebut kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan iradah, muafakah dengan sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Pergi kepada pegangan yang pertama daripada dua pegangan qada Allah Subhanahu wa taala. Segala-gala perkara, perkara baik, perkara jahat, perkara yang berlaku di bumi, di langit, di dunia dan di akhirat, kesemuanya telah diqadakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada azal. Saya nak pergi kepada pembicaraan golongan-golongan yang terpesong, hak berkaitan dengan qada Allah Subhanahu wa taala. Golongan-golongan yang terpesong, itu bahasa standard kitab lah. Golongan yang terpesong, pegangan yang terpesong, pegangan yang salah, pegangan yang sesat. Terpesong, pegangan yang salah, pegangan yang sesat. Terpesong daripada pegangan ahli sunnah wal jamaah. Salah, sesat daripada pegangan ahli sunnah wal jamaah. Jadi hak rukun iman yang keenam, keluar dua pegangan, satunya qada, satunya qadar. Kemudian dua pegangan ini ada golongan-golongan terpesong yang asing-asing. Ada yang terpesong pada qada, pegangan yang pertama. Ada yang terpesong pada qadar, pegangan yang kedua. Jadi pegangan-pegangan yang terpesong ni pun kena ketahui jugalah. Sebagai nak jadikan sebagai apa ni? Sebagai sempadan. Sebagai sempadan untuk kita memelihara akidah kita daripada pegangan yang terpesong. Jadi hak terpesong nak kena tahu juga. Sekurang-kurangnya tahulah yang terpesong tu macam mana. Sama ada terpesong pada qada, sama ada terpesong pada qadar. Kemudian yang terpesong ni ada dia punya nama-nama dia lah. Dan seeloknya dengan nama-nama tu pun seeloknya sidang pendengar tahu nama. Tapi sekurang-kurangnya boleh mengetahui manakah pegangan yang terpesong sudah cukup. Bahawa kita betul-betul berpegang dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi hak berkaitan dengan qada timbul di awal Islam. Timbul di awal Islam sebelum lagi kelahiran Imam Syafi'i rahimahullah. Dan golongan terpesong ini pupus pada masa Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i rahimahullah hidup di kurun yang kedua. Jadi pegangan yang terpesong ini timbul sebelum daripada kelahiran Imam Syafi'i. Kemudian pegangan terpesong ini pupus, matilah kita kata, pada masa Imam Syafi'i rahimahullah, kurun yang kedua. Golongan yang terpesong ini menafikan, menolak
akan qada daripada Allah Subhanahu wa taala. Golongan ini menolak akan qada, kehendak, ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan setakat mereka menolak kehendak dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala, bahkan mereka pelajak laginya menolak mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita bicara bab qada ini adalah bicara iradah Allah Subhanahu wa taala, kemudian pergi kepada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi qada, kehendak, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan ilmu. Muwafaqah ni bahasa Arab. Kalau bahasa kita tengok, muwafaqah ini selaras, seiring, sebagaimana ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi satunya iradah, satunya ilmu. Jadi qada adalah ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah selaras, seiring, sebagaimana mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi golongan yang terpesong yang sebut tadi, selain daripada mereka menolak akan ketentuan iradah Allah, bahkan mereka menolak mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak menghendaki, tidak menentukan pada azal, dan Allah tidak mengetahui pun apa yang akan berlaku kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala, sampai masa berlakulah apa-apa pada makhluk Allah Subhanahu wa taala, barulah Allah mengetahui. Allah tidak menghendaki, tidak menentukan, tidak ada iradah Allah. Kemudian Allah tidak mengetahui pun apa yang akan berlaku. Allah mengetahui bila? Sampai masa berlaku sesuatu kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala, barulah Allah mengetahui. Ni berat sangat ni. Ni pegangan hak kapi ijma ulama. Sebab mereka bukan hanya menolak kehendak, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, bahkan mereka menolak mengetahui Allah yang bersifat dengan ilmu. Ni kapi ijma ulama, jarang disebut di dalam kitab. Sebab ni terlampau jauh lagi, sampai ke Allah tidak mengetahui apa yang akan berlaku. Selepas berlaku, barulah Allah mengetahui. Maknanya jauh sangatlah. Jauh sangat terpesong. Allah tidak menghendaki dan Allah tidak mengetahui. Golongan yang saya sebut tadi ni dikenali sebagai golongan Qadariyah. Golongan Qadariyah. Golongan Qadariyah ini mereka yang menolak akan qadar, takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Golongan ni menolak qadar, takdir daripada Allah, tetapi diletak nama kepada mereka akan qadar takdir, walahal mereka menolak. Oleh kerana mereka terlampau menolak qadar takdir, diletak nama mereka sebagai qadar takdir. Dia gitu. Jadi mereka tolak qadar takdir sampai ke tolak ilmu Allah Subhanahu wa taala, jauh sangat. Terpesong mereka pada menolak qadar dan takdir, sehingga kan menolak mengetahui Allah Subhanahu wa taala, maka diletak nama golongan mereka dengan Qadariyah. Cuma sidang pendengar kena ambil perhatian molek lah. Sebab itulah selain daripada
pembicaraan rukun iman yang keenam ini melalui Money FM ini, selain daripada share, kemudian simpan rakaman-rakaman yang ada, dan seeloknya, satu laginya, sidang pendengar, seeloknya ada catatan. Untuk kejap, untuk kemah, ada catatan. Apabila sebut kata golongan tadi, yang kafir tadi itu, golongan Qadariyah, yang kita biasa dengarnya Qadariyah, Jabariyah. Kita biasa dengar gitu. Qadariyah, Jabariyah. Jadi, yang saya sebut tadi, golongan yang timbul sebelum dari kelahiran Imam Syafi'i, dan pupuk golongan ini pada masa Imam Syafi'i rahimahullah. Golongan ini dikenali dengan Qadariyah. Kita biasa mendengar Qadariyah dan Jabariyah. Qadariyah dan Jabariyah. Yang mana Qadariyah dan Jabariyah ini tidak pupus. Ada sampai bila-bila golongan Qadariyah dan golongan Jabariyah. Tetapi macam mana pula dengan golongan Qadariyah yang pupus pada masa Imam Syafi'i rahimahullah. Jadi, Qadariyah mana yang pupus pada masa Imam Syafi'i dengan Qadariyah, kemudian Jabariyah yang ada sampai sekarang. Jadi, Qadariyah yang menolak akan kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, sampailah kepada menolak ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dengan Qadariyah dan juga Jabariyah, itu Qadariyah yang lain-lain. Qadariyah yang saya sebut tadi, yang menolak qadar takdir, menolak kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, serta menolak mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan Qadariyah regu dengan Jabariyah, itu Qadariyah lain-lain. Yang mana Qadariyah yang saya bicara tadi, mereka menolak kehendak ketentuan iradah Allah, serta mereka menolak mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dikenali dengan Al-Qadariyatul Ula. Itu panggilan dia. Dipanggil Qadariyah Mutaqaddimun. Al-Qadariyatul Ula, ataupun dikenali dengan Qadariyah Mutaqaddimun. Qadariyah ini timbul di awal Islam. Hak menafikan kehendak Allah yang bersifat dengan iradah, serta menafikan mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun Qadariyah, regu dianya Jabariyah. Hak ni dikenali dengan Al-Qadariyatus Saniyah, ataupun dipanggil Qadariyah Mutaakhirun. Ini Qadariyah yang timbul kemudian lagi. Qadar tadi timbul di awal Islam, kurun yang pertama, pupus kurun yang kedua. Qadariyah regu dengan Jabariyah, itu dipanggil Al-Qadariyatus Saniyah, ataupun dikenali sebagai Qadariyah Mutaakhirun. Itu bicara berkaitan dengan kedudukan ikhtiar dan usaha seseorang hamba. Itu terpesong Qadariyah ni terpesong dalam bicara lain. Terpesong dalam bicara lain. Jadi hak saya sedang bicara sekarang, hak Qadariyah yang menolak kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, sehingga mereka menolak akan mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu Qadariyah yang kafir, yang timbul yang padam tamam ini pada masa Imam Syafi'i rahimahullah. Kemudian antara Qadariyah yang menolak kehendak dan tahu Allah,
dengan Qadariyah, regu kepada Jabariyah yang terpesong pada persoalan ikhtiar dan usaha. Dua, kalaulah dalam mana-mana kita menyebut Mu'tazilah Qadariyah, dalam kitab menyebut Mu'tazilah Qadariyah tanpa disebut Mu'tazilah Qadariyah mana ni yang timbul di awal Islam yang dihukumkan kafir, ataupun Mu'tazilah yang timbul kemudian regu lawan kepada Jabariyah. Qadariyah mana ni? Sebab dia hanya sebut Qadariyah sahaja, dia akan pergi kepada Qadariyah mutaakhirun, Qadariyah yang timbul kemudian yang regu lawan kepada Jabariyah. Kalau disebut Qadariyah secara itlaq, tak sebut Qadariyah jenis apa. Tetapi kalau disebut sebagai Qadariyah yang menolak kehendak dan tahu oleh Allah, boleh pergi kepada Qadariyah yang saya sedang bicara sekarang, yang pupuk pada masa Imam Syafi'i rahimahullah, yang mana golongan ini menolak kehendak Allah serta menolak tahu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak menghendaki, tidak menentukan, dan Allah tak tahu pun apa yang jadi kepada makhluk Allah kemudian apabila berlaku sesuatu kepada makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, barulah Allah mengetahui. Ni kafir ijma' ulama, sesak sangat-sangat sampai ke Allah jatuh jadi. Sebelum berlaku Allah tak tahu, lepas berlaku baru Allah Ta'ala tahu. Jadi macam kita jugalah, kita sebelum berlaku kita tak tahu, lepas berlaku itu pun tahu juga. Jadi Allah pun begitu, sebelum berlaku Allah tidak tahu, selepas berlaku barulah Allah Ta'ala tahu. Ni terlampau sesak ni, sebab tu jarang disebut dalam kitab Qadariyah yang menolak kehendak Allah dan tahu Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu satu pegangan yang terpesong pada bicara qada, yang mana terpesong sampai kepada kafir. Mereka menolak kehendak Allah yang disebut dengan iradah, serta mereka menolak akan mengetahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu satu. Kemudian golongan yang terpesong laginya yang menolak kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala adalah golongan Mu'tazilah yang menolak qada Allah pada perkara jahat. Yang tadi Qadariyah kafir tadi, tidak ada kehendak Allah perkara baik ataupun perkara jahat, sehingga kan Allah tidak mengetahui pun apa yang akan berlaku. Batu kafir. Yang kedua ini Mu'tazilah yang masyhur. Sidang pendengar apabila disebut kata Mu'tazilah ni, Mu'tazilah golongan yang terpesong, golongan yang i'tizal, yang tergelincir daripada garisan jalanan ahli sunnah wal jamaah. Jadi Mu'tazilah ini satu nama besar. Kemudian di bawah tu ada bagai-bagai fahaman yang berbeza di antara satu-satu golongan dengan satu-satu golongan yang lain. Jadi Mu'tazilah ni kalau buat bandingan sekarang, ajaran sesat. Contohnya, ajaran sesat. Kemudian ajaran sesat ni, dia ada bagai-bagai fahaman sesat yang berlainan. Dia ada nama masing-masing. Tapi nama besarnya mereka adalah ajaran sesat. Lepas tu mereka nama apa ni? Ada puluh-puluh, 100 ajaran sesat. Jadi ajaran sesat nama besar. Kemudian kesesatan mereka antara satu golongan dengan satu golongan, antara satu kumpulan dengan satu kumpulan,
kesesatan mereka kesesatan yang berlainan. Tapi dia panggil ajaran sesat. Begitulah contohnya golongan Mu'tazilah. Dalam Qamuh Marbawi didatangkan Mu'tazilah, dinyatakan dalam Qamuh Marbawi, Mu'tazilah ni di bawah tu ada 20 golongan fahaman pegangan yang terpesong. Mu'tazilah di bawah tu ada 20 golongan. Jadi saya sebut Mu'tazilah, Qadariyah tadi, Jabariyah tadi tu Mu'tazilah belaka dia. Golongan-golongan yang terpesong belaka. Cuma saya nak bicara tadi hak Mu'tazilah yang agak masyhur, yang mana golongan ni timbul lama dah sampai sekarang. Ramai umat Islam yang berpegang dengan akidah Mu'tazilah. Orang Islam yang terkadang semain posenya tak tinggal. Orang Islam yang terkadang bukan setakat semain tidak pernah tak tinggal. Bukan terkadang berjemaah 5 waktu. Tapi cukup malam timbul sekarang mereka sembahyang berjemaah laginya, tetapi mereka berpegang dengan akidah yang terpesong, akidah yang salah, akidah yang sesat. Kemudian akidah yang terpesong, salah, sesat ini sampai tahap kafir ijma' ataupun khilaf pada kafir ataupun fasik lagi mubtadi', ini semua saya akan bicara secara satu-satu. Sebab itulah sebagaimana saya sebut tadi, seeloknya sidang pendengar ada catatan sendiri. Itu lebih kemah. Kita mencatat seolah-olah kita mengikat ilmu kita. Sebab ialah otak kita ni bukan geliga. Mula-mula dengar tu okeylah. Lama-lama akan hilang diingatan. Jadi dengan catatan itulah yang akan mengikat ingatan kita kepada ilmu. Jadi golongan Mu'tazilah yang terpesong, yang salah, sesat ni, terpesong tu siapa ke? Kafir ke? Ataupun khilaf pada kafir, dengan makna ada ulama menghukumkan kafir, ada ulama menghukumkan dosa besar, ataupun terpesong hanya dihukumkan sebagai dosa besar. Itu nanti insya-Allah saya akan bicara. Ini bicara bab akidah. Kita bicara bab iman. Rukun iman yang ke-6. Islam, zahir orang Islam lah. Tetapi iman akidahnya macam mana? Jadi di antara Mu'tazilah yang masyhur adalah Mu'tazilah yang menolak qada Allah, kehendak Allah, ketentuan Allah, ketetapan, keputusan Allah pada perkara jahat. Kekufuran seseorang melakukan kemaksiatan bukan datang daripada qada Allah Subhanahu wa taala, bukan datang daripada kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah. Dengan bahawa qada Allah yang bersifat dengan iradah hanyalah kepada perkara yang baik sahaja. Keimanan seseorang, ketaatan seseorang datang daripada qada iradah Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, perkara jahat, kufur dan maksiat tidak datang daripada qada Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan iradah. Yang mana sangat-sangat jelas terpesong daripada tajuk rukun iman yang ke-6. Mana wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Khairihi baik datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala,
wa syarrihi, jahat, kufur dan maksiat. Jelas datang daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam hadis Muslim, hadis Jibril, yang semua kita maklum hadis itu pada membicarakan jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ditanya oleh Jibril alaihi salam berkaitan dengan iman. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, antu'mina billah, bahawa engkau beriman dengan Allah, wa malaikatihi, dan engkau beriman dengan malaikat bagi Allah, wa kutubihi, dan engkau beriman dengan kitab bagi Allah, wa rusulihi, dan engkau beriman dengan rasul bagi Allah Subhanahu wa taala, wal yaumil akhiri, dan engkau beriman dengan hari kesudahan, wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi, dan engkau beriman, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kehendak Allah yang bersifat dengan iradah dan perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah, khairihi, perkara baik, iman dan ta'ah datang dari kehendak Allah yang bersifat dengan iradah dan perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah, wa syarrih, dan perkara jahat, kufur dan maksiat. Jelas dalam hadis Nabi datang daripada kehendak Allah yang bersifat dengan iradah qada dan datang daripada perbuatan Allah yang bersifat kudrah qadar. Tiba-tiba golongan Mu'tazilah ini dia hanya beriman perkara baik sahaja, datang daripada qada, kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah. Sebaliknya perkara jahat Allah tidak mengqadakan, dengan makna Allah tidak menghendaki, Allah Ta'ala tidak menentukan, Allah Ta'ala tidak menetapkan, tidak memutuskan akan perkara jahat yang akan berlaku. Allah hanya mengetahui. Allah hanya mengetahui. Allah mengetahui pada azal seseorang hamba akan memilih dan melakukan perkara jahat, kekufuran dan kemaksiatan, tapi Allah tidak mengqadakan, Allah tidak menghendaki, tidak menentukan, tidak menetapkan, tidak memutuskan akan perkara jahat. Allah hanya mengetahui. Ini akidah yang jelas, akidah yang terpesong daripada tajuk rukun iman yang keenam, baik, iman dan ta'ah, qada dan qadar Allah, jahat, kufur dan maksiat datang dari qada dan qadar Allah. InsyaAllah nanti saya akan bicara panjang hak berkaitan dengan perkara jahat datang daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka yang berpegang perkara jahat Allah tidak mengqadakan pada azal, ini pegangan yang terpesong, pegangan yang salah, pegangan yang sesat, yang setengah ulama menghukumkan kafir, kekal hingga selama-lamanya walaupun bersembahyang berpuasa, dan setengah ulama menghukumkan akidah yang berdosa besar, akidah yang bid'ah yang sesat. Sembahyang, puasa, zakat, haji dan ibadat lain sama sekali tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah saya akan bicara panjanglah hak berkaitan dengan perkara jahat di sisi Ahlussunnah wal Jamaah dan sisi fahaman Mu'tazilah yang menolak akan qada Allah pada perkara jahat. Jadi dua pegangan terpesong pada bicara bab qada. Satunya qadariyah mutaqaddimun, menolak kehendak dan mengetahui Allah pada segala-gala baik ataupun jahat. Kalau yang keduanya Mu'tazilah yang masyhur, mereka menolak qada Allah pada perkara jahat. Mereka hanya beriman qada Allah pada perkara baik. Dan ada lagi satu golongan yang terpesong dalam qada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah saya akan sambung di slot akan datang. Mudah-mudahan kita diberi pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akidah yang suci, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kita sama-samalah istiqamah dalam pengajian akidah untuk memastikan kita ni berakidah yang sebenar, dan juga keluarga kita pun berakidah dengan akidah yang sebenar. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma alimna ilma akdamin wa fahimna hamasabikin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.